tiga virus akhirnya terbang. Dan babi ada molekul di kerongkong. Ini penemuan sains oleh pakar-pakar virologi, pakar-pakar pengkaji virus. Babi dia ada molekul di kerongkong yang boleh menerima semua virus. Kemudian dia ubah genetik ke semua virus. Jadi yang dari manusia datang, dia punya, babi punya, ada burung pun datang, dia ambil tiga-tiga, dia gabung menjadi satu, dan dia hasilkan satu virus baru. Sebab itu virus itu boleh berubah. H2N5 sekarang H1N1 yang telah membunuh 40 juta manusia tahun 1918. Tahun 1918 virus yang sama hari ini membunuh 40 juta. Sebab itu ada unsur kegerunan sekarang. Sebab di Malaysia dia sudah tak boleh kawal di Malaysia. Di peringkat awal kita kata, jangkitan ini dibawa oleh orang luar. Dia balik dari Taiwan, dia demam, dia bawa virus, dia bawa dari sana. Sekarang tak boleh dah. Kita dapat sama kita, pelajar ITM jangkitkan virus pada pelajar ITM kawannya. Padahal tak pergi mana pun, tak pergi Amerika pun, duduk kat dia kena. Dia sudah tak boleh kita kawal, sudah meledak, tak boleh. Dia telah membunuh 40 juta sebelum ini dengan cara tak boleh dikawal. Cuma sekarang Alhamdulillah kita sudah ada ubat-ubat yang bukan H1N1, tapi ubat-ubat yang boleh meredakan gejala. Ada ubat seperti Tamiflu, adalah yang seumpamanya, ada vaksin flu, bukan H1N1, vaksin flu. Bagus jika anda ambil suntikan vaksin flu tu, ambil suntikan tahan setahun. Kalaulah minta simpangnya, kita doa pada Allah disimpangkan. Kalau jangkitan tu menyerang kita atas hukum sebab musabab, bila kita ambil suntikan flu itu, dia meredakan symptoms, dia meredakan gejala penyakit. Demam bersengatan, sakit bersengatan, dia potong, dia kurangkan atas hukum sebab musabab. Itu baik juga. Vaksin yang dikeluarkan tak banyak, tapi sangat dihantar ke tempat-tempat lain dulu, insyaAllah. Jadi penawar paling baik apa dia? Penawar paling baik adalah pertahanan diri. Sebab itu sekarang makan bagi elok, banyakkan sayur, banyakkan buah-buahan, air kosong, air mineral, lebihkan. Itu tingkat pertahanan diri. Itu ubat nombor satu. Kalau itu kita jaga, insya-Allah dia serang pun tak apa, bukan minta Kalau dia menyerang, pertahanan kita elok, kuat, dia tepis kuman tu. Biasa yang meninggal tu sebab pertahanan dia rendah. Maka datang kuman kedua, menyerang paru-paru, menghasilkan pneumonia, radang paru-paru, maut yang berlaku di Malaysia sebab itu. Jadi pertahanan kita tu penting. Sebab itu untuk anak-anak kita, pesan dia makan sayur banyak sekarang. Dia tak ada jalan pintas. Suruh dia utamakan sayur, buah-buahan. Sebelum makan nasi, makan buah dulu. Biar dia makan buah dulu, lepas tu makan nasi. Kalau makan nasi tak banyak, dah kenyang dengan buah, mak nasi tak banyak, alhamdulillah, mak suka. Biasa nasi banyak, tu buah tak mau, sayur tak mau. Fashion budak sekarang. Itu semua ada risiko tinggi. Sebab virus ini suka menyerang budak-budak. Virus ini cukup membunuh orang muda. Itu pun dia serang membunuh orang muda paling banyak. Orang muda berisiko tinggi termasuk anak kita. Sebab sekolah-sekolah banyak ditutup. Di Pulau Pinang sekolah Etokon, balik ke Komba pun tutup. Di Belugu maktab perguruan tutup. ITM belas perang memang tutup. Dan ramai yang sedang mendapat masalah sekarang. Sebab balik ke rumah mungkin jangkit ibu bapa keluarga. Pergi makan kenduri, jangkit oleh orang lain. Tak terkawal sekarang. Yang penting apa kita makan. Jangan bimbang sangat, jangan panik, itu saja. Yang penting yang kita makan setiap hari, ikut Nabi makan buah kurma banyak-banyak, insyaAllah. Maksudnya makan buah-buahan banyak-banyak, insyaAllah. Ada lagi soalan? Yang lisan? Apa pendapat doktor tentang menyalahkan lilin untuk tafakur bagi orang Islam untuk kematian orang bukan Islam?
ada kematian orang bukan Islam dah pegang lilin dan peranang, kita pun pegang lilin. Dalam Islam, Islam mengatakan sesuatu aktiviti orang kafir yang tidak berunsurkan keagamaan, kita boleh datang bersama-sama atas dasar kemanusiaan. Tapi jika berunsurkan keagamaan, haram kita bersama-sama. Bila membawa lilin, adakah dia berunsurkan keagamaan? Adakah dia berunsurkan keagamaan? Yang ini terus terang perlukan perincian. Saya tak berani menjawab sekadar orang kata secara umum gitu. Tapi jika saya tak hendak buat semua itu. Jika saya tak hendak buat semua itu. Bagi lilin saya tak hendak. I'm sorry, this is for you. I come just to see their family. Saya datang nak ziarah orang mati. Itu pernah saya buat. Kawan baik meninggal dunia, bukan Islam, saya pergi ziarah. Ziarah mayat, we jemput family, kita ucap takziah, kita suruh dia sabar, ya. Kemudian sudah selesai, minta diri, thank you very much, sudah cukup. Bagi orang kafir, dia rasa besar hati dah. Kita sanggup pergi, kemudian ucap takziah. Kalau dia ada anak lelaki tapi peluk anak lelaki dia, kan, dia rasa besar hati dah. Bagi lilin saya tak nak. So pergi rokok ke hangguk kepala depan mati, saya tak nak. Kita datang bukan untuk itu, datang cuma sebagai kemanusiaan. Macam Nabi pernah, hadisnya sahih, Nabi pernah duduk, tiba-tiba datang jenazah Yahudi. Nabi bangun menghormati. Jenazah ini Yahudi. Nabi bangun menghormati. Menghormati itu bukan menghormati agama, menghormati manusia. Itu konsep Islam, kemanusiaan. Tapi bila sampai kena menghormati agama, jangan keluar. Itu lilin ini jadi persoalan. Sebab baru ini ada kes kematian, dan ini isu politik banyaklah. Politik banyak, orang politik mati, orang politik Islam pun nak pergi ziarah. Bagus. Tapi bawa lilin, kalau saya tak mahu. Saya tak nak. Apa-apa yang syubhah boleh melahirkan fitnah seperti itu, saya tak nak buat. Kita cuma pergi kerana manusia dan bercakap sebagai manusia pada manusia. Kemudian terima kasih, saya minta diri, itu saja. InsyaAllah, ya. Jadi ada kemanusiaan. Itu pun dah baiklah, tanda keterbukaan kita. InsyaAllah. Allah Ta'ala. Apa pendapat tentang perhimpunan masuk ISA? Dia seronoknya soalan ni. Tak masuk ISA saja. Jadi saya jawab apa yang saya perlu jawab, InsyaAllah. Semoga Allah, InsyaAllah, kita berdoa pada pemimpin kita di atas. Mereka pun nak kaji semula ISA. Biar saya tambah sikit, ya. Kalau kita rakamkan, pemimpin di atas pun nak kaji semula ISA. Saya ucapkan tahniah. Nak kaji semula ISA atas pemimpin atas, saya ucapkan tahniah. Pemimpin negara, saya ucapkan tahniah. Cuma saya mengharapkan mereka akan berfikir dengan mendetail, dan saya mengharapkan insyaAllah suara ramai rakyat didengar, bahawa rakyat sebenarnya tak suka hak asasi manusia dikotak-katikkan, itu saja. Dan pernah berlaku kes ISA, manusia ditahan, sedangkan sebenarnya tak masuk akal dia ditahan. Contoh wartawan baru ini. Maka atas dasar itu kita merasakan jika dimansuhkan ISA pun, saya ingat bagus sekali. Sebab kita sudah ada banyak undang-undang yang membolehkan kita menahan seseorang jika dia benar-benar bersalah. Jadi pemimpin di atas nak mengkaji semula ISA, alhamdulillah, tahniah. Dan saya mengharapkan fikir betul-betul dan buatlah keputusan yang memberikan hak manusia kepada mereka, InsyaAllah. Allahuakbar. Saya pernah terbaca antara pesanan Hasan al-Banna adalah orang yang beriman dan warak, dia sentiasa tenang dan serius, tak tertawa. Soalan saya, adakah ketawa itu boleh memudaratkan diri dan boleh menggelapkan hati? Tertawa jika tidak melampaui batas tidaklah salah. Nabi pun tertawa, tapi tertawa Nabi memang cukup beradab. Kita kalah dengan baginda. Nabi jika terlampau seronok tertawa, Nabi akan tertawa sehingga nampak busi-busi baginda. Nampak busi, itu punya tertawa lah Nabi. Kita tertawa nampak habis pom-pom, kan.
Nabi